Hai Mbak, Assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, macam yang hampa tengok kat tajuk tadi, kami makeup menggunakan palette dari Focallure. Okay, macam hampa tengok eyeshadow dia sangat pigmented, sangat cantik. Okay, kan tunjuk hampa dia punya warna. Dia ada bagi plus 1. Tengok dia sangat cantik. Okay, kami swatch hampa warna ni. Dia bukan putih tau, dia macam glitter transparent gitu. Okay, nanti kami buat atas ni nak bagi nampak macam glitter putih-putih sikit tadi. Kita sampai tengok lah tu. Ni kami tak guna, kami swatch warna je lah apa. Ini dia besar. Mana orang? Kita tengok tutorial yang kami buat guna palette ni. Okey, berbalik ke lipstick dia. Kami pakai lipstick dari top seperti ni. Coat ini. Okay, masa kami first apply kat bibir dia rasa dia punya liquid dia agak tebal, tapi senang nak sapu. Lepas tu yang kat atas dia kami bubuh kami pakai ini atas dia. Ini fokus. Ada bunyi apa lagi? Okey, dia ada rasa seperti mentos. Kalau pernah makan coklat mentos, rasa macam tu lah. Apa tu? Okey, lepas tu untuk bedak kami pakai eyeshadow. Untuk bedak sebab ni kami tak beli yang masa yang orang tu, kami lebih lama dah budak ni, so kami pakai ni lah. Untuk makeup barang kalau ni kami tak banyak, macam ada 4 barang saja. 4 barang saja. Ni, ini tak pakai ni. Kalau dia memang bersih, aku nak pakai dia. So, ambilkan ni lah. Ini je kami pakai untuk makeup.
Okay, nampak tu saja makeup tutorial dari kami ni. Tunggu kami punya next video. Okay, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bye sayang. Bye sayang. Bye. Bye. Bye.